Assalamualaikum, hai semua. Selamat tengah hari dan salam Jumaat kepada anda semua penonton uh. Setia Wanita hari ini. Bersama saya, Uyaina Arsyad dan rakan setugas saya, Syahira Izzati untuk siaran 11 Oktober 2024. Betul, Harapnya ya. semua baik-baiklah sahaja di rumah tu ya. InsyaAllah, walaupun apa yang anda lakukan untuk hari ini, tengah memasak ke ataupun dalam perjalanan untuk ambil anak ke sekolah dan sebagainya, semoga dipermudahkan hmm. urusan anda semua. Uh -huh. Dan ialah izinkan saya untuk membuka tirai Wanita Hari Ini edisi 11 Oktober hari ini untuk kita semua lebih catna. Uh -huh dengan isu-isu semasa yang mana saya nak kongsikan kepada anda keadaan terkini abah ataupun banjir di utara tanah air yang mana jumlah mangsa banjir di Kedah dan juga Perlis bertambah berbanding malam tadi dan juga memetik laporan daripada berita harian mm -hmm. Jabatan Meteorologi Malaysia turut memberi amaran ribut petir hujan lebat dan juga angin kencang dijangka berlaku di enam negeri anak. Ya mhm mm dan bercakap tentang itu Kansira dijangka juga monsun timur laut akan bermula akhir bulan ini yang mana uh, ianya dijangka akan bermula seawal satu minggu um, terlebih awal okay. iaitu pada minggu keempat bulan ini mm -hmm. berbanding ramalan awal minggu pertama November okay. yang mana kebiasaannya monsun timur laut ni memang lazimnya berlaku pada minggu pertama November tapi disebabkan perubahan cuaca dan berkemungkinan monsun timur laut ni akan bermula lebih awal iaitu hujung bulan Oktober ini okay. baik dan dikatakan juga um, hujan lebat akan um, melanda Kelantan Terengganu dan Pahang antara November hingga Disember depan. Okey, semoga kita semua lebih cakap terutamanya mm -hmm. ada semua yang berada di kawasan persisiran pantai dengar arahan yang dikeluarkan oleh pihak berkuasa. Andai kata mm -hmm. mereka diarahkan untuk mengusungkan kediaman terus berbuat demikian tinggal semua di tepi mm -hmm. dan bawa dokumen penting. Betulnya lebih penting sediakan pak kecemasan Betul -betul. tu terlebih awal. Kita sering kali juga kan bawa topik berkaitan dengan persediaan sekiranya berlaku banjir dan pak kecemasan itu juga adalah sesuatu yang amat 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 diperlukan. Betul, kita boleh grab and go kalau berlaku uh -huh. kecemasan. Bila dalam kita kita sebagai ibu bapa pastinya kita nak jaga semua ahli keluarga kita uh -huh. dan pastinya juga kita nak pastikan anak-anak kita dapat membesar dengan baik, mendapat nutrisi yang baik. Dan untuk itu, uh -huh. kami nak kongsikan kepada anda semua program Pediasure Grow to Great musim ketiga inisiatif oleh Abbott dan juga kelab bola sepak Real Madrid menampilkan docu siri pada setiap hari Ahad jam 7.30 malam di TV3. Ia bermaklumat untuk mendidik Malaysia menjadi lebih peka mengenai keperluan nutrisi untuk membantu meningkatkan prestasi tumbesaran. Minggu lalu sesi latihan yang pertama bersama barisan jurulatih telah pun bermula. Jom saksikan perjalanan hebat 14 bintang bola sepak muda hanya di TV3. Wah, wow, seronoknya Insyirah. Ya, Anak-anak ya, kita kecil lagi. Tak boleh nak masuk bermain <laughs> dalam pasukan. Tadi tu dah dapat lah. <laughs> Okey, baik. Um, ada pelbagai lagi perkongsian yang kami nak uh, cerita akan bersama dengan anda dan untuk yang seterusnya ini uh -huh. ayo Silakan kita, kita ke ya, kiri studio nak kita. Kita nak berjalan ke sebelah sini sebab kita bersama dengan seorang tetamu yang cukup istimewa... Mm -hmm. ...ingin bercakap tentang Malaysia's Top 30 Women of Excellence Awards. Wow. Yang mana kita bersama dengan Encik Alvin Sinclair yang merupakan CEO dan juga founder of Top 30 Media. Apa khabar? Baik, terima kasih. Selamat datang you. ke studio Wanita thank Hari. Terima kasih banyak uh, Mr. Alvin, mungkin kalau boleh saya mulakan terlebih dahulu. Dalam uh, kalian pihak kalian mencipta anugerah Top 30 Wanita dalam Malaysia ini Apa agaknya yang memberi Inspirasi Tercetusnya idea ini Okay so inspirasi saya Bila saya start Brand ni Yang Malaysia mm -hmm. top 30 Women of excellence Awards 2024 mm -hmm. uh, Macam mana kita boleh Bawa uh, Semua wanita-wanita cemerlang di Malaysia mm -hmm. ke satu pentas Right Dan meraihkan Dan bagi dia orang Award yang recognition Yang, mm -hmm. yang penting Untuk wanita-wanita Yang amazing ni kan mm -hmm. Sebab semua wanita-wanita ni Telah memberi Banyak kepada Industri-industri Masing-masing mm -hmm. Alright So kita nak celebrate wanita-wanita uh wanita -wanita cemerlang ni right so masa kita start inisiatif ni uh, memang susah sikitlah sebab kita nak nak buka this for for semua orang di di Malaysia kan uh -huh. but um, Thank God, everything kita boleh bawa semua wanita-wanita Cemerlang itu satu pentas dan celebrate orang uh, 21 October. Wow, wow, kita memang sangat-sangat suka apabila program-program yang mengangkat wanita. Yes, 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 yes. Okey, tapi kan uh, ah. Encik Alvin, mungkin boleh kongsikan juga apa sebenarnya yang membuatkan anugerah ini berbeza dengan anugerah-anugerah mm -hmm. lain mm -hmm. yang juga berkaitan dengan wanita yang ada sekarang ini? Yes, so I think yeah, macam mana kita bezanya adalah mm -hmm. kita tak fokus kepada satu industri sahaja. Mm -hmm. Kita fokus kepada pelbagai Industri. Okay. So if you're a lawyer, okay, industry law. Right? Uh -huh. Kita ada industri entertainment. Kita uh -huh. ada industri arts. Kita ada industri di, di NGO juga. Uh -huh. so banyak wanita-wanita ini kita ada industri pendidikan juga. Banyak wanita-wanita ini telah memberi banyak kepada industri masing-masing. Uh -huh. You know, so very very jarang kita jumpa atau kita tengok program-program lain yang orang only focus pada entrepreneurship. Okey, mm -hmm. so kita bukan mm -hmm. entrepreneur sahaja. Okay. Actually banyak lagi wanita wanita kat luar sana yang mm -hmm. memberi like dia 100% kepada dia punya mm -hmm. industri kan. Mm -hmm. okay. So kita ada satu case um a uh, very special lady from Sabah. Mm -hmm. So dia buat banyak program-program uh, khas untuk wanita-wanita uh, di Sabah mm -hmm. dan di Sarawak dan uh, children kanak-kanak kat sana kan. Tapi but there's no focus untuk wanita ni. Actually mm -hmm. dia dah banyak buat untuk industri dia kan. So when we reached out to to dia dia cakap eh Thank you very much for giving yeah. me this um recognition mm -hmm. because nobody has called dia ataupun bagi pengiktirafan oh. uh, untuk dia kan. So mm. that is the focus that we want to focus on women, women ataupun wanita-wanita yang telah memberi banyak Uh, kepada industri masing-masing Wah wow, ya. sangat menarik Ber Berbagai lapangan lapan. yes, yes, lapan. Berbagai lapangan Wanita lapan. yang right. kejayaan mereka Daripada pelbagai industri right. Dalam satu anugerah Tetapi yeah, kalau mm. dari pelbagai industri Agaknya macam mana Dari sudut penilaian itu sendiri Pemerintahan hmm. itu sendiri Okay so memang Memang tak, tak, tak senang lah Sebab uh, kita kena uh, cari Kita punya judges semua Daripada pelbagai industri juga mm -hmm. Alright So in a, uh, judges yang kita Um Syari ni ada from lawyer background, okay. ada from entertainment background, ada from banking background, ada from arts and entertainment background juga. So at least there's a variety okay. daripada judges kan. Macam ramai je judge tu. Lapan orang. There's <laughs> lapan orang judges. Okay, so setiap orang. setiap penilaian, every wanita uh, based on their portfolio, judges ni akan tengok dia punya portfolio semua ada dia punya kriteria-kriteria dan dia punya markah semua hmm. points. Yeah. Alah, kita dah terlepas lah tu. Tak dah, tak dah tak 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 tu. Tak boleh. Lexi nah. boleh. join. Nah. Nah. <laughs> ya, yeah, boleh. Bawa, bawa entertainment punya sekalian boleh. Baik, right. dan Encik uh, mungkin boleh kongsikan juga apa peranan uh, Afid Invicta dalam uh, program ni? Okay, so great question. Uh, misi dia. So kita punya misi di top 30 media <laughs> dia, bila kita start uh, program ni adalah untuk mengangkat dan uh, celebrate women, women yang cemerlang ni. Kan? Mm -hmm. So bila kita pergi jumpa Affinity Vita ni, mm -hmm. dia orang cakap, oi, kita punya misi pun sama juga sebab mm -hmm. Affinity Vita pun ada banyak program-program yang membantu wanita di di banking dan membantu wanita untuk uh, dalam industri keusahawanan dan mm -hmm. dan semua sekali kan. Mm -hmm. So we found a a level ground where eh, We have the same mission mm -hmm. uh, untuk to celebrate wanita-wanita yang cemerlang ni. Baik. So that's how we became uh, partners in this program. Oh, terus jadi sinergi bersama lah. Yes. Terus first meeting dah sinergi dah. Ia okay, <laughs> ya. kira apa lagi kategori uh, ataupun kategori yang diberikan untuk anugerah ini. Okay, so actually dia ada kita ada 30 puluh women mm -hmm. yang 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 cemerlang di Malaysia, right? And then of course kita ada sub-sub kategori -sub dia. Okay. So contohnya mungkin uh, one of the top categories is uh, women of the year mm, or women right. excellence of the year 2024, right? So daripada 30 tu only one person will walk away hmm. yeah, dengan itu. And then the we, a grand ha prize lah. It's the grand, lah. the grand, <laughs> the, grand <laughs> uh, the grand award lah orang <laughs> panggil kan. Eh? All right. And then of course, um, kalau you mm hmm. Uh, a big in, in the entertainment field, mm -hmm. right? Kita ada award. Okay, entertainer of the year mm -hmm. and then, uh, you know. So uh, we have about total about five different uh, category, lah. category award. Dia. Okay, yes. baik. Dan terakhir mungkin yes. uh, Encik Alvin boleh kongsikan juga. Bila, mm -hmm. di mana? Okay, great. Uh, mm -hmm award is happening gala night dia on the 21st of October. Okay. tempoh. Right. Oh, dekat dah. Ya, yeah, dekat, dekat, dekat. Ya, yeah, so sekarang penilaian semua dah habis dah. Okay. So, uh, yang monitor wanita, wanita kita pun sudah inform kat diorang semua. Okay. So, everybody tunggu 21st of October dekat M Resort. It's happening. Oh, yes. Amrizah. Okay. okay, baik. Um, Tahniah atas thank usaha yang sangat-sangat hebat terima ini. Tanya dan terima kasih sebenarnya. Dan uh, semoga lebih ramai lagi wanita yang merupakan pakar dalam bidang masing-masing yeah. dapat Syama. diketengahkan dan diangkat. Yeah. Terima kasih. Thank you terima kasih banyak-banyak, Mr. Alvin Sinclair. Dan terima, uh, terima, terima kasih kerana bersama dengan kami. Hmm. Terima kasih. Thank you very much. Baik, itu berkenaan dengan wanita-wanita hebat dalam Top 30 Awards ni. Dan hari ini, seperti biasa ya Syira, hari Jumaat kita akan membawakan topik yang berkaitan dengan hikayat perkahwinan. Yang mana hari ini kita nak bercakap tentang pasangan yang memakai topeng, ha. Huh? Pasangan tu ke tajuk saya tu. Yang pakai topik betul kalau betul, tengok dekat ya? sini pasangan pakai topik <laughs> Kalau kita cakap tentang pasangan pakai topik ini mm -hmm. mungkinlah akan penonton tertanya apa agaknya yang kita nak bincangkan. Ini mm -hmm. lebih mungkin lebih kepada pasangan yang uh, berpura-pura ataupun pasangan yang di belakang kita lain, di depan kita lain, bermuka muka beza. Betul. Bermuka muka. Lebih kurang begitu. Um fake, ya. Um tidak menceritakan perkara yang sebenarnya. <laughs> mm -hmm. Di Depan lain, di belakang lain, banyak sebenarnya nya interpretasi tentang topik kita pada hari ini betul dan kalau anda di luar sana ada ada pernah pengalaman anda Sekejap saya betulkan balik Kalau anda di luar sana Ada pengalaman tentang topik kita pada hari ini Mungkin anda pernah berdepan Dengan pasangan hmm. yang bermuka-muka Ataupun orang di sekeliling anda Berdepan dengan pasangan mereka yang hmm. bermuka-muka Terus ke Facebook kami di Wanita Hari Ini Jangan lupa untuk follow kami di Instagram Dan juga di TikTok hmm. Sekejap lagi kita akan bersama dengan Beberapa orang tetamu Yang akan membincangkan dengan lebih lanjut lagi Tentang topik pada hari ini Sekejap saya nak buka topik saya Cik, Tak adalah Kembali sebab ini di Wanita Hari Ini <laughs> <tik> tari, tari. Wanita Hari Ini hujan-hujan eh, macam-macam alasan bagi. Tak, tak, tak apa, tak apa. tapi bang, best bang, best bang. Tapi masanya lagi ini kita terai, Ini sangatlah bang, tak cukup kilometer. Hui! Oh. 30 kilo pendek kata dia. Bagi dia pendek ah. 30 uh. tu. Eh, hey, oh. ini yang muda-muda oh. ke boleh lah sembang. Aku ni ada 2 minggu ni tak erat Sakit pun kau aku tak. Ini kau ni sakit pasal... Hui! Hei! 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 Eh, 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 hidup. eh, eh, ah. ah. Awak, balik sekarang? eh, eh, Balik. Apa yang awak tengah beli Eh, mak dengan Abah dah sampai dah tu dekat stesen bas. Eh, tadi kan sampai tengah hari. Dua tengah hari di pagi baru kan? Ya, ya, saya tahu. Mak dah tersalah bagi tahu saya pula pukul berapa dia sampai. Ini balik cepat tau. Aduh. Hey. Ini panggil balik lah Eh, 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 kawan awak ni saya cili mulut dia sekarang ni. Mak saya nak sampai ni bukan mak dia tau. Jangan tinggal kami Abang. Ini, ini, Lisa. Ini baru kau kita kau ada... ride basikal. Oh. Kau yang dia lain. Ini, Lisa, bukan kau dapat apa tu tu sebelah. Eh, pandai. jawab eh? Kalau kawan awak bukan main lagi backup ni. Saya ni kalau boleh saya dah drive dah sorang-sorang. Tak adalah saya nak susu awak. Tengok wanita hari ini muka dia Drama, drama pun muka, muka dia juga. itulah Abang Nur Fahri nama kita merata-rata ya. Merata, kita jumpa rata. dia buat nak jawab cik tak adalah Okay sikit <laughs> okay, hari ini kita nak bercakap tentang uh, pasangan pakai topeng <laughs> dan sebagai muka dimahnya mungkin Syira ada nak baca komen kita dari rakan kita kita nak kongsikan dahulu daripada rakan-rakan uh -huh. kita di Facebook untuk muka dimah kepada perbincangan kita daripada Puan Natira Muhammad Yusof katanya perkahwinan perlu ikhlas dan setia untuk rumah tangga yang harmoni bersikap pura-pura bukan selamanya sampai masa terbongkar Tēnā juga. Kita pun dah sedia nak membongkar <laughs> <laughs> cerita bersama dengan tetamu kita. Ah, yang di hujung sana lama sebenarnya dah tak tak bersua muka. Itulah Selalunya kadang-kadang online Itulah. je kan. Ustaz. Dalam kereta. Ah, uh ah. -oh. Dalam kereta. Suara <laughs> tu mahal. Alam akan al al apa khabar? Alhamdulillah baik. Yana sihat, Syera sihat. Sihat eh? Al alhamdulillah. Semoga Allah berkati sentiasa. Amin. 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 Isteri anak-anak sihat. -anak alhamdulillah oh. semua sihat. malam anniversary kami. Oh, oh. Happy 9, anniversary. 9 9 9 10 mm -hmm. anniversary yang ke-9. Baru mm -hmm. lagi Alhamdulillah. Masya Allah. Alhamdulillah. Doakan lain. Tahniah kepada semua penonton setia. Apa, rancangan soal jawab wanita nombor satu di Malaysia. Oh, masya, Allah. Ini, Allah. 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 Tantuk, <laughs> masya Allah. Wanita hari ini. Luar biasa. lagi? Apa lagi? Pagi. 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 Alhamdulillah. Baik, dan di tengahnya, Yana. <tuk> kita bersama dengan Dazrin Kamarudin dan juga isterinya, Nur si Razali. Yang sedondon hari ini. Masya Allah. Masya masya Allah. Terima kasih lah sebab sudi panggil berkali-kali untuk datang. Asal bercakap pasal topik rumah tangga, panggil kita. Kalau berdua lah. <laughs> <Dua> lah. <laughs> kedua lah, sihat kedua-duanya. Alhamdulillah, Syukur masya Allah. Alhamdulillah. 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 izinkan uh -uh. saya untuk buka topik kita pada hari ini pasangan pakai topi. Saya nak tuju kepada ustaz lah tu. <laughs> ustaz, bila kita bercakap tentang pasangan pakai topi, pasangan yang bermuka-muka, pasangan yang berpura-pura, adakah ikhlas sebuah perkahwinan itu kalau pasangan kita ini ataupun diri kita sendiri ini berpura-pura dalam perkahwinan ustaz? Baik, terima kasih Syirah, Yana, serta Mansarzain, serta suami so, istrinya. Alhamdulillah Allahumma salli sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Baik, tuan-tuan dan puan, para penonton. Bila mana saya tanya soalan pasal topeng, kenapa orang pakai topeng? Kan ada satu program apa nama tu, orang pakai topeng nyanyi tu kan. <tid> Bermasa-masa lebih kurang gitulah, tak reti nak nyebut je. <tid> <tid> mana <tid> orang pakai topeng? Apa tujuan pakai topeng? Pertama adalah untuk tidak dikenali. Baik. Kedua, okay. tujuannya untuk apa? Adalah supaya dia tidak dapat menunjukkan identiti dia yang sebenar. Uh -huh. Itu tujuan topeng. Uh -huh. Cumannya itu di sudut yang kita nampak secara negatif. Uh -huh. Hakikatnya ada yang positifnya. Supaya oh. apa? Supaya di hadapan orang lain. Kadang-kadang minta -kadang, maaf syirah ya. Ada orang dekat tempat kerja. Contohlah Tokey kapet, contoh. Yeah, yeah. <laughs> dia jadi manager, manager besar, boss. Uh -huh. yeah. Tapi ingat dekat rumah dia tetap seorang bapa. Dekat yeah. rumah dia tetap seorang suami. Okay. Dia tak yeah. boleh bawa itu topeng-topeng dia. Yeah. Maknanya contoh kat rumah, oh dekat apa nama dalam lama sosial lawyer lah bagai-bagai kan mm. Yana pengacara kat rumah takkan bercakap aja kan mm. pun payah juga itu sebab dia kena bertopek itu dari segi sudut positifnya mm. cuma bagaimana kita nak menghadapi orang-orang begini dan ciri-ciri orang bertopeng bertopek ni apa dia saya kongsikan mm. ada tiga SPM boleh oh. teruskan ke ke akronim ni boleh silakan SPM je kan boleh ke boleh ya SPM tiga dulu ciri-ciri mm. lah. okay. kan. orang yang bertopek ni pertama S kadang-kadang minta maaf cakap orang ini S yang pertama suka menerima teguran Okay. Ini biasa. Kadang dia suka Betul. menerima teguran. Cara negatif ni. Contoh, kenapa dia bertopeng? Kenapa dia berbeza-beza? Kadang minta maaf cerita ya. Kalau kat luar dengan kawan ya Allah, macam geng daddy-daddy tadi kan. Oh, wajah hebat benar bila bini kau oh, kecut so, kan, tu. Betul. yang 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 Farin Ahmad tu. Oh, di, yang tu Abang Long tu <luk dia>, kan. <tuk> Maknanya apa? Tuan-tuan, papa penonton, tuan, dia suka menerima teguran. Kadang orang tegur, orang rumah tegur. Minta maaf, itu kalau jenis begitu. Okay. Ada jenis kat luar, buka main baik dengan kawan-kawan. Rupanya dekat rumah, nak uzbilah menzalik seorang yang panas, baran. Suka menengking-dengking, memaki-maki anak bini dan sebagainya. Ini bukan yang benda yang baik. Sama juga, seorang isteri juga begitu. Kalau kat luar, buka main dengan kawan-kawan, dia ayu, ayu. Mua-mua-mua, senang. Tetapi dekat rumah, la ilaha illallah. Sama aja kat luar, <tuskan> cantik benar. Kat rumah, kesian. Kan eh oh. Itu jenis contoh jenis. lah Serang kita nak menengok Bini pun laki balik terkejut oh. <laughs> <pun. laughs> Itu sebab Orang begini kadang suka menerima teguran okay. Orang begini payah P yang kedua apa dia Minta maaf cerita ini Memang kategori orang yang berlakon P pandai berlakon. Hmm. Bukan berlakon lah. Ah, bukan berlakon nak, tu ok. dia ikut watak pa. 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 in character. Pa. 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 In character. <g Oakley> on frame dia in character kat luar hey, kan. Ini pandai berlakon. Orang yang betul-betul family dia pandai berlakon. Oh. Kadang-kadang kat rumah dia Allah baiknya dengan bini mama. Kadang nak tunjuk dengan orang laman sosial kan. Nak oh. tunjuk kat laman da. sosial. Oh, macam bahagia benar. No. Padahal bergaduh demi konten. No, oh. Kan? Demi konten nak buat demi konten pun bergaduh. Contoh kan. Pandai berlakon. M yang tak <gkok> apa dia. Minta maaf cakap ini benda yang tidak sihat. Apa dia? Menipu. Na'uz oh. min zalim. Orang yang bermuka-muka ini adalah benda yang sangat buruk. Hmm. Nabi kata apa dalam satu hadis riwayat Abu Hurairah maksudnya sesungguhnya seburuk-buruk manusia ialah orang yang bermuka dua. Yang mana dia datang pada satu kaum dengan muka sekian dan dengan kelompok yang lain dia bermuka yang sekian. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Maknanya dengan orang lain-lain. Kadang dekat dengan kawan, kawan, oh baik betul, minta maaf cakap. Ini banyak berlaku. Kadang kawan-kawan tumpah dekat masjid contoh kan tumpah air. Oh, tak apa je, tak apa. Ini ha ah, ini dunia dunia. Cuba kat rumah. Oh, Kau bini ni tertumpah apa? Tumpah air kosong aja. Marah dia maki hamun segala datang kat zoo keluar nak uji bila berzalik. Tak mahu cakap ini contoh siapa terasa pada muka. Maknanya apa? Tonton rampa, tonton. Ini yang kita harus ingat supaya jangan bermuka-muka. Topeng. Cuma ada topeng yang dibenarkan. Bagaimana? Itu kita kita lagi. Kita lagi. Okey, kita dah dah faham dah ciri-cirinya bagaimana mana orang yang bertopi-topi ni kan. Nah SPM tadi tu kan. Tapi kena tanya kepada Dazrin dan juga Fazulin. Kalian mendirikan rumah tangga berapa tahun? 7 tahun. 7 tahun. 7 tahun. Masih jauh perjalanan tu. Tapi dah melepasi 5 tahun pertama. Orang kata 5 tahun pertama ni yang susah. Melepasi 5 tahun pertama tu pun bukan senang. Tapi berkait dengan topik kita pada hari ini kan. Anda berdua ni identitinya Bagaimana sebelum berkahwin? Adakah memang jenis yang memang telus, memang tak puas hati terus cakap yeah. ataupun simpan dulu, tak apa, tak apa. Kemudian nanti bila ada satu pertengkaran yang hebat, yeah. makanya ianya akan menjadi sangat-sangat besar. Betul. Bagaimana karakter anda berdua sebenarnya? Okey. Okey. Pada mulanya mm -hmm. biasalah <coughs> untuk lima tahun fasa yang pertama macam yang anda sebutkan tadi itu mm -hmm. memang itu adalah fasa untuk mengenali satu sama lain walaupun betul zaman percintaan tu dah mengenali konon-konon mm -hmm. tapi lepas dah duduk bersama dah hidup bersama baru kita mengenali pasangan lain. kita betul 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 betul, betul. <coughs> uh, tadi konon-konon kan. tadi konon-konon ini betul, betul betul kan jadi masa fasa lima tahun pertama tu memang banyak per apa pertelingkahan berlaku. Uh -huh. So masa tu memang zaman untuk kita mengenali satu sama lain. So pada uh -huh. kita kita nak terima sebagai positif ataupun negatif. So pada saya biar dia telus, biar dia keluarkan semua benda supaya saya tahu oh inilah isteri saya kan. Uh -huh. Tapi sebagai seorang lelaki, sebagai seorang imam dalam keluarga, kita kena terima seadanya uh -huh. satu. Satu lagi kita yang kena tone down -kan diri kita. Jadi uh -huh. pada saya dalam keluarga untuk men, um, menerapkan keharmonian dalam kekeluargaan tu, uh -huh. seorang lelaki harus menurunkan ego dia. Mungkin hmm. itu adalah Betul. salah satu topping yang dipakai oleh seorang suami oh. untuk menjaga keharmonian rumah tangga. Oh. Jadi kalau katalah contoh katakan, okay. sebelum berkahwin saya memang manusia yang suka pakai baju yang gelap-gelap, hitam-hitam semua. Kan? Memang keluar memang simple. Wow. Rumah saya pun hitam emas. Wow. Ha, ah, contoh, contoh kata. Itulah, itulah Dinding diri Razin Kamarudin sebenarnya dulu. Okay. Apabila berkahwin, bilik saya jadi pink. <laughs> Comel Contoh pun hari Contoh dah hari ni pakai pink. colourful lah. kasut, kasut pun colourful, colourful. Yeah. So mula-mula Pada awal perkahwinan tu <laughs> okay. Memang saya terpaksa Memakai topeng Sebabkan saya nak Dia sedap mata mandang Tengok saya Apa yang dia suka mm. uh, Tapi lama-lama Bila dah lepas Pasal lima tahun tu Kita pula menyukai Apa yang dia suka oh So itulah ya, apa, Dapat persefahaman betul? Dan dapat titik tengah okay. uh, So sebagai seorang suami Ya macam Ustaz Azam cakap tadi Apabila kita jadi bos Dekat tempat kerja Dan uh, Zulin pun kerja Dengan saya mm -hmm. di office, yeah. Saya tak boleh memilih kasih Betul. So di office saya sebagai seorang bos hmm. apa saya cakap dia ikut. Uh -huh. Tapi di rumah kita kecut. Dia ya, <laughs> dia pula <laughs> bos di rumah. Yeah. Ah, <laughs> jadi itulah yes. di antara toping-toping yang dipakai <laughs> untuk yeah. menjaga keharmonian okay. rumah tangga. Okay. Ah bukan kata kita kena fake. Uh -huh. Contohlah kalau kita nak pergi satu tempat yang kita tak suka sangat, uh -huh. tapi sebab dia suka, kita harus meletakkan toping, kita enjoy tempat tu uh -huh. supaya dia dapat kebahagiaan Ah uh -huh. uh -huh. itu, itu itu lebih uh -huh. kepada Bukanlah pakai toping sangat, tapi kompromi. Kompromi. Kan. Ah. Tapi meraihkan. Mungkin itu pun boleh dikatakan sebagai memakai topeng... sebab bening kita tak suka buat mm -hmm. tapi disebabkan isteri suka kita kena pura-pura bersuka sebab bagi dia happy. Untuk ah, hati. Tapi lama-lama nanti awak pun suka. Lama-lama kita pun suka, suka macam oh fahamlah. Chatting tidak ada tira jambu. <laughs> yes. Okey baik kita uh, Syila nak tanya kepada mm -hmm. Fazulin... tapi sebelum tu kan kita nak baca juga komen oleh rakan kita di Facebook mm. dari Lida Nur Lida. Okay. Dia kata dalam berpasangan antara realiti atau pura-pura Tiada erti pura-pura antara kita suami isteri jika sayang kita pada pasangan itu ikhlas. Ya, betul. Hidup harus sentiasa positif dan sentiasa terima kekurangan masing-masing. Walau kadang dalam rumah tangga perlu ada sedikit lakonan betul. sebabnya saya bukan jenis yang romantik-romantik pura-pura jugalah jadi seorang yang romantik untuk perhatian si dia. Dia yeah. dalam perkungan suami. Ya. Isu macam ni pun yang dah selalu. Ya betul. Uh, sebab kita berkahwin dengan orang tu bukan kita nak dia ikut macam yeah. kita. Ah yeah, uh, tapi dia lebih kepada bagaimana Ber perbezaan ini kita capai titik tengah Sama -sama tu. Sama-sama bertolak yeah. ansur sama-sama sendiri. Kita so kunci. dalam bertolak ansur tu kadang-kadang <laughs> kena pakai topi. Ah uh, lama-lama topi tu boleh buka ah. dan kita pun menyukai apa yang disukai pasangan. Topi tu dah jadi stop <laughs> dia jadi begitu sendirilah oh, dia dah cari dia dah cari kan kan? dia, dia dah cair, dia dah sebabki dah kata lain penting give and take dalam yes. hubungan yes. itu, dia saling melengkapi macam Fazlin sendiri um suka berterus terang ataupun lebih suka memendam atau bagaimana okey macam saya saya lagi suka berterus terang oh dia memang direct to the point kita Fazuline tu penting high five jawab high five jawab dia memang direct to the point pada Zulin I rasa tak perlu pura-pura pun. Mm. Macam contoh, I tak ada nak tunjuk. Dia mm. dia sendiri awal perkenalan kita, kami berdua, Uh, kita terlalu berterus terang hmm. maksudnya okay. tak ada simpan dalam yeah. kalau you tak happy you cakap I tak happy hari ni jom kita pergi makan tempat lain ok, okay. contohlah Ooh. so I tak happy nak pergi tempat ni no tak boleh Okey dia macam berterus terang kita orang hmm. tak ada selindung apa-apa handphone dia password pun saya tahu nah, hmm. tak ada masalah pakai muka dia boleh buka <laughs> <laughs> bagus, itu bagus handphone bagus. Dia, bagus. dia pun bagus sama juga macam apa bang bang apa-apa berlaku nak usbilah kepercayaan tu kena ada kepercayaan tu penting Okay, tak ada orang kata macam uh, terlalu kontrol dia, mm -hmm. Okey, semua tak boleh, ini tak boleh. Kita bagi dia sedikit kebebasan. Mm -hmm. Kebebasan dari segi uh, kebaikan yang dia buat, apa yang dia suka, apa yang dia minat. So, uh, kat situ kita orang tak ada high lah, high perasaan atau rasa macam uh, apa, rasa hati memendam hmm. rasa kalau rasa tak happy you luahkan hari ni kenapa hmm. apa masalah you sekarang hmm. ah, kita cakap macam tu direct Dan apa solusinya apa solusi dia kita yeah. selesai sekarang terus Betul. berbincang kita orang tak ada pendam rasa ...bagus. Ah. Baik. Dan saya rasa... Uh, ...sebenarnya bagus. Ada benda yang kita boleh... ...ini pendapat peribadi. Ada perkara okay. yang boleh kita telus... ...kita maklumkan kepada pasangan uh -huh. kita. Tetapi ustaz mungkin yeah. ada perkara... ...yang perlu kita pendam seorang diri. Sebagai contoh mungkin kita nak menjaga hati pasangan. Jadi kita pura-pura kita suka... ...walaupun di dalam hati kita... ...memendam yang kita ni tak setuju. Tetapi untuk jaga hati pasangan... ...mungkin juga untuk jaga hati insan sekeliling... ...boleh ataupun tidak kita tunjukkan sisi lain diri kita. Dia kadang-kadang begini Syirah. Bila mana kadang-kadang ada orang contoh suami hmm. ni dia penat macam mana pun dia busy macam mana pun dia susah cari duit macam mana pun dia tetap meraihkan pasangan betul. Dia suamilah saya cakap sebagai suami-suami okay. isteri abang nak ni abang nak contoh lah kan abang nak ni abang nak ini bukan perasaan ke ni cerita cerita, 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 cerita. saya abang saya, nak, saya kapil saya, ni saya, ha, ya. abang nak kapil ni abang nak jubir ni contoh yang nak buat rumah kan abang nak bumbung ni bumbung ya abang cari kan. suami bagaimana susah pun dia, Aka tetap, dia akan usahakan sebab betul. apa sebab kalau tak ada bumbung nanti air hujan masuk kan ada je alasan dia kan topeng cair jadi maknanya apa apa pun tu. Kadang kita suami ni sebagai set suami, isteri pun sama. Penat di macam mana di rumah pun diusa juga semampunya untuk melayan suami dia. Itu tugas isi di rumah Bila mana kalau kita Kita macam Kadang-kadang ada setengah orang Kata tak ada Saya ni jenis memang tak ada Saya terus terang je semua hmm. Memang tak ada nak kaba-kaba pun Tak boleh juga hmm, Betul Mana kadang boleh menyinggung Perasaan pasangan Betul hmm. Contoh kata Saya tak suka Contoh rumah buatkan Hadiah untuk kita Surprise Contohlah. Surprise ni apa Kejutan nah. Terkejut yang memang terkejut kan Kejutan Surprise Tiba Berderet sempurna ni Contoh kan <laughs> Berderet <Berbendirik>. Contoh kan? <laughs> Tapi walau bagaimanapun Kita ni kena juga macam Oh bestnya Oh terkejutnya Oh terkejutnya <laughs> Contoh <laughs> lah Janganlah menganjing Contoh, <laughs> tamang, <laughs> contoh. <laughs> Janganlah Maknanya kita jangan <laughs> ha, Tak boleh Tak boleh Kita <laughs> kena tetap meraihkan Oh masya Allah Padahal <laughs> dia punya plan Kita dah tahu dah <laughs> nak ni semua itu Sebab perkahwinan ni Dia tidak hitam putih <laughs> Tidak black and white Maknanya <laughs> mesti A, B, objektif No kadang-kadang mm. contoh 5 tahun pertama berbeza yeah. perwatakan eh. manusia behavior ni berubah-ubah itu mm -hmm. sebab nabi kata apa khairukum khairukum sebaik-baik kamu adalah yang paling baik terhadap pasangannya isteri. dan nabi kata aku adalah yang paling baik terhadap isteriku hadis riwayat menteri dan mm -hmm. ini pasangan yang terbaik isteri kena berbaik dengan suami suami kena baik kalau perlu pakai topeng, topeng dimaksudkan ini adalah bukannya suruh bermuka. Eh? Yeah. Bukan suruh na'uz bin Zahid. Minta maaf cakap, munafik, hipokrit. Yeah. Ini benda-benda yang sangat kita tak nak dengar. Mm -hmm. Cuman mm -hmm. kalau kita terlampau menjaga hati pun sehingga hati kita yang bengkak kata orang Johor. Mm -hmm. Tu bengkak. <laughs> ya, <yeah>, nah, orang <laughs> Malaysia pun cakap Bengkak kan? <laughs> nah, kan? Bengkak aku dengan dia. Sakit hati. Tapi sebab untuk menjaga mental kita, <laughs> kita tu perlu berterus terang cuma dalam keadaan bagaimana kadang-kadang bergurau dalam keadaan berbeza menyebabkan gurau itu boleh gas, gaduh betul tapi kalau bergurau dalam keadaan yang sesuai dia boleh gurau yang sama cakap yang sama tapi boleh jadi baik betul, betul. sebab apa setuju, melihat kepada setuju. situasi melihat kepada keperluan dan juga environment pada ketika itu betul dan dan sekarang ni kan kita berada dalam zaman yang mana social media ni kan betul. dah jadi sebahagian daripada kehidupan kita yeah. boleh dikatakan kalau tak semua ramailah ya yang betul. mempunyai akaun sosial media sendiri Setuju? dan saya nak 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 tanya sedikit berkaitan dengan apa yang Ustaz Azam tanya tadi tekan uh, berkaitan dengan apa yang dipamerkan di sosial media itu tidak semestinya itulah yang kita rasakan Benar. dari betul. segi hakikatnya ya okey mungkin yang di sosial media itu yang indah-indah belaka. Yang pergaduhan-pergaduhan itu mungkinlah kita tidak letakkan di situ. Hmm. Tetapi berlaku juga situasi yang mana hanya untuk meyakinkan orang lain hmm. yang sebenarnya kita ini bahagia. Kita ini bahagia. Itu yang saya suruh. No. Bila tidak. Jat, sebenarnya Aa. tak payah pun mengaduh cerita ke orang. Hmm. Kita ingat kebahagiaan kita belum tentu orang bahagia hmm. dan kedukaan kita belum tentu orang berduka. Hmm. Ini yang perlu kita faham. Maknanya kita bahagia ni, wah, oh, oh bahagianya dia. Kadang orang tu bahagianya. Tapi jangan ingat semua orang bahagia dengan kita bahagia. Betul. betul. Bang Kali betul. orang tu pun annoying dengan kebahagiaan kita. Betul. Bila kita kata, oh, "Hari ni aku bergaduh dengan lelaki aku." Contohnya. <laughs> itu pun cinta kat status WhatsApp. Dah kenapa? Uh -uh. Akhirnya yang tengok tu, "Wah, dia bergaduh." Oh. Ya, yeah, itu yang buat betul, orang betul. bahagia. Okey. Yes. Ustaz Azam ini nak tanya kepada Fazulin dan betul. Nazrin. Kan? Benda tu. Bagaimana kalian berdua hmm. dalam hidup berumah tangga ini kan, ada tak kurang uh, uh, kalian berdua ni macam Plan awal-awal dulu Ataupun nasihat Satu sama lain terlebih dahulu Okey Kalau benda-benda macam ni Jangan sama sekali Upload di social media Ataupun itu Faham-faham sendiri je lah okay. Ada perjanjian okay. Dia uh -huh. macam ni Dia tak ada, ada perjanjian Kauinan ni memang kita Tak nak letakkan Line okay, Ataupun kan. Kena abide Kena ikut 100% Sebab itu akan Restrikkan ah dia punya free will daripada dalam perkahwinan tu kan so kalau kita tetapkan rule ni rule tu rule tu dia terlalu strict dan bila terlalu strict takut nanti bila terlalu ketat kita pula akan meletup so di situ macam yang cakap tadi kena faham-faham sendirilah so kalau kata ada pergaduhan ada masalah apa-apa jangan letak di social media Sekarang ni kita di mata masyarakat dan kita ni walaupun kita adalah manusia tapi bila selebriti ni masyarakat pandang kita lain macam bukan manusia macam selebriti ni kehidupan dia kena perfect tak salah tak salah tak boleh salah tak boleh salah dia tak boleh Dia tak boleh buat ini <laughs> Dia tak boleh buat itu Sebab dia selebriti Selebriti <laughs> nah, ni pun Seperti mana kita tahu Kita manusia, manusia, juga. manusia juga Dan disebabkan itu Kadang-kadang Disebabkan pekerjaan kita Dan apa yang kita lakukan Kena ada topping hmm. ah, Topping tu kadang-kadang Bukan untuk Menyatakan kita ni Bagus hmm. dan sebagainya Tapi untuk mengelakkan Orang bercakap pasal kita Betul ah, Pada saya Macam kalau Yana tahu Daripada dulu sampai sekarang Saya bukan manusia Yang kuat bergosip hmm. Dan saya tak ada gosip Mengenai diri saya hmm. Saya setuju tak dengan ah itu. Sebab hmm. saya bukan manusia Yang macam tu yang suka diketengahkan okay. uh, saya lebih kepada private self hmm. kalau kata untuk keluarga pun saya jarang kongsikan dekat saya di social media kalau hmm. yang nak perasan hmm. so kalau saya kongsikan pun lebih kepada anak saya buat apa hmm. dia dah besar nak pergi sekolah hmm. ke kan hmm. kehidupan macam tu Faham? so kita jarang nak kongsikan -kongsi benda-benda yang macam terlalu sweet kadang-kadang dia minta juga mm. kan so saya buat lah kan. Kan. tapi kita itu kadang-kadang bukan kesukaan kita <laughs> tapi kadang-kadang perlu menunjukkan jugalah Betul. keharmonian dekat dalam uh, social media tu Betul. macam mana Setuju kehidupan atau? kita Betul. dan sebagainya kadang kan kenangan hmm. tu sebenarnya kenangan. bila kita simpan yeah. tu kenangan Betul. senang je kau nak tengok kau follow tak nak why bother why bother yeah. why bother kadang-kadang kenapa eh instagram dia muka dia eh memang lah takkan muka mak dia pun kan? Maknanya begitulah. Betul. Kita ni jangan terlampau orang oh, kata apa. Tu sebab orang lain dapat nikmat, kita jangan dengki. Yeah. Kita tengok orang kebahagiaan barakallahu fik. Cakap barakallah kebahagiaan. Barakallah. Yeah. Kita doakan kan kebahagiaan. kebahagiaan doakan kebahagiaan orang. Yeah. Ini bila orang dapat kebahagiaan, alah nak tunjuk late, alah buat rumah bajet. Ya insya-Allah. Contoh. Ya nak kita nak orang doakan. Saya pun buat rumah alhamdulillah. Kita pun buat rumah tapi kita nak orang doakan. Yeah. Itu sebab kita cerita. Jom, Alhamdulillah hari ni kami pergi bercuti. Hari ini kami baju sama. Contoh. Yeah. Doakan kami. Doakan. Sakit hati kita baju nah, sama? Ini <laughs> <tak, tak. laughs> kalau aku buat bini aku sama juga. <laughs> Sakit dia penuh set nanti nak tajuk kat yeah. hari ini jadi keluarga ke hari ini. Yeah. Eh, yeah. Boleh, mungkin masalah Okey, oh, okay. okay, baik. Kita nak kembali kepada topik kita pasangan pakai topik yeah. Saya suka bila Dazrin dan juga betul. Yana uh, masukkan uh, media sosial dalam yeah. perbincangan kita. Baik, baik. Kita nak tunjukkan yang baik-baik betul. Sebab saya nak tanya uh, Fas sendiri okay. di dalam kasut seorang isteri. Mungkin uh, suami tunjukkan yang bahagia sahaja. Dia mm. tak nak kita susah hati sebagainya. Tetapi boleh tak Fas detect ataupun kenapa pasti kalau ada sesuatu tak kena Mm -hmm. dekat Dasni. Dasni ni. Dust ni. Mm, dia okey dia tak ada macam saya cakap uh, dia kalau dia rasa dia tak selesa dia beritahu saya. Mm -hmm. Selalunya dia akan beritahu yalah kebanyakannya tak semua sama kan. Lelaki dia ada perangai ego dia juga dia nak dia tak nak tunjukkan. Mm. So dia kalau dia saya rasa dia hari tu dia tak happy memang saya nampak daripada segi kelakuan dia mm. perangai dia sebab daripada awal saya kenal Das Daripada awal dia tak ada sorok apa-apa ataupun uh, rahsiakan apa-apa daripada <laughs> saya. Tak ada, tak ada, tak ada. Saya memang manusia transparent yeah. lah. Saya yeah. cerita kan. Yeah, yeah. So, Sebab semua yang, uh, yelah tak adalah semuanya manis-manis belaka. Hmm, Maksudnya ada juga uh, yang, uh, key, apa yang lepas dia, semua-semua saya tahu. Mm -hmm. Hmm. Uh, so, saya kata kat dia, uh, kita kenal naturally macam ni. Yes. Yeah. Daripada mula, tak Betul. ada orang kata pura-pura kalau sebelum kahwin, mungkin fake. Kan? Nak mm kenali hati pasangan untuk kita kahwin tu. Tapi dengan Nazrin saya kenal dia macam Selepas macam Sebelum lah. sama. sama Sama je sama. Depan orang belakang tak orang Macam ni lah saya ya, ha, tak right. tak Kalau cakap, depan orang. Betul lah Tapi sebab hmm. kehidupan kita ni Ada naik turun yeah. Yeah. Ada Betul. ups and downs kita Dan mungkin soalan ni Lebih tertumpu kepada suami Mungkin yeah. Daz dan uh, Ustaz Azam eh. Boleh kongsikan kan Kadang-kadang Lelaki ni kan Sebagai ketua keluarga yeah. Banyak Tanggungjawab ya, yang terkumpul. Nak mencari rezeki, nak menjadi suami yang baik, ya, nak betul. menjadi ayah yang baik, ya, nak betul. menjadi anak yang baik. Ya, Dan banyak sebenarnya peranan ya, yang dimainkan. Topeng yang perlu ada. Ya. Tetapi apabila berkaitan tentang contoh, soal kewangan, ya. ataupun ada sesetengah juga yang menyembunyikan masalah kesihatan ya. daripada pasangan. Sebab atas dasar, tak nak pasangan kita ni sedih, tak nak pasangan kita ni risau. Tak yeah. nak kita ni, risau. Okay. Jadi dari kaca mata seorang suami dan lelaki, pressure. apa kata anda? Uh -uh. Pressure sebenarnya. <laughs> <Okay>. Sebenarnya sangat-sangat <laughs> pressure. Tapi macam mana kita tangani masalah tu untuk diri kita sendiri. Mm -hmm. Betul macam yang anak kata, kita sebagai mm -hmm. seorang anak, tanggungjawab kita kepada mak bapak. Okay. Mm -hmm. Sebagai seorang suami, kepada isteri. Mm -hmm. Sebagai seorang bapa, kepada anak. Mm -hmm. Dan sebagai seorang bos di tempat kerja. Betul. Mm -hmm. Jadi tanggungjawab tu terlalu banyak. Dan kita bila balik rumah, contoh katakan okay, apa yang saya buat adalah kita kena tahu bahagikan masa dan bahagikan peranan. Hmm. So apabila kita di tempat kerja, jangan bawa balik kerja ke rumah. Okay. Apabila kita bercakap dengan mak bapak, jangan bawa balik apa benda yang dibincangkan oleh mak ayah tu kepada rumah. Betul. Dan apabila berlaku apa-apa di rumah, jangan dicampurkan dengan tempat kerja. Hmm. Dan sebagai seorang bapa, kita tanggungjawab tu memang sangat-sangat berat. Jadi apabila kita pandai bahagikan peranan kita dan tidak dicampur-adukkan, inilah Dazrin Kamarudin. Hmm. Ha, itu yang akan mempunyai perandakan semua. Okay. So kalau katalah Dazni Kamaluddin sebagai anak Apabila kita menghadapi Ibu bapa kita Bawa peranan sebagai anak Bawa watak sebagai anak mm -hmm. Dan kalau katalah Sebagai suami Apa yang kita kena buat mm -hmm. Sebagai bapa Walaupun penat kita mm -hmm. macam mana pun Anak tu minta perhatian daripada kita Dia tengah mau besar, mm -hmm. Kena layan Betul ah, Dan bila Dazni kongsi kan Macam ni kan Sebenarnya perlulah Perlu betul toping. Toping Kena ada ya, to betul. Watak. But Sesuai but dengan watak Sesuai aja. dengan situasi mm -hmm. Dan sesuai dengan siapa betul. Kita yeah. sedang bersama pada waktu itu Itu sebab atau? tadi cakap Toping ada yang negatif Mak ni dia bermuka-muka ke oh. menipu dan sebagainya yeah. Tapi ada yang positif Itu sebab Nabi kata apa Dalam satu hadis Nabi kata hadis surat Imam Abu Daud mm -hmm. Nabi kata maksudnya Perlakukanlah orang lain Dengan perlakuan yang sesuai Untuk mereka masing-masing mm. Hadis surat Imam Abu Daud Maknanya apa Dengan orang ini mm -hmm. keindahnya bagaimana yeah. Laras bahasa kita bercakap dengan orang atasan Kaedahnya bagaimana? Mm -hmm, dengan betul. bos bagaimana? Mm -hmm. Dengan orang bawahan bagaimana? Betul. Kadang dengan isteri berbeza kita bercakap dengan rakan sekerja. Betul. Rakan sekerja kita cakap straight to the point. Mm -hmm. Tengok orang rumah kena caranya bagaimana? Ya, renguh dia kena lebih sikit. Saya beli jiwa. Beli ah. jiwa. <laughs> <Tuh> sebab <laughs> kita, sibuk <laughs> saya, kita sibuk macam mana pun. Saya sendiri pribadi kita sibuk macam mana pun, tapi kena ada juga masa dengan keluarga dan sebagainya. Betul, kena betul. susun jadual kita betul-betul. Contoh, anak pertama dengan anak kedua juga berbeza. Kadang-kadang perwatakan anak pertama keadaannya kita cakap mungkin dengan lemah Anak kedua bukan jenis begitu. Hmm. Jenis lasak aja. Hmm. Kalau anak saya pertama, kau nak turun katil, dia guna kaki dulu. Hmm. Anak kedua, dia guna kepala dulu. Hmm. <laughs> Maknanya anak ni berbeza-beza. Betul. Itu sebab kalau kita belajar teori, memang boleh. Itu sebab okay. perkahwinan ini, kalau belajar di kursus perkahwinan semata-mata, tidak dipraktikkan, dia tidak sama. Betul. Itu sebab perkahwinan bukannya satu pertandingan atau perlombaan. Hmm. Tapi perkahwinan ini adalah satu perkongsian kehidupan. Betul. Ini right. harus right. kita Aha. faham. Jadi topeng apa pun yang kita pakai, pastikan yang bersesuaian hmm. dan kita tahu apa yang terbaik untuk kita dan keluarga. Wallah. Tapi saya rasa kan, saya rasa ha. uh, zaman sekarang ni banyak sangat orang yang kena anxiety, banyak sangat hmm. kena panic attack, banyak hmm. sangat kena depression disebabkan mereka tak tahu membahagikan Betul. peranan masing-masing. Hmm. Sebab hmm. tempat kerja lain, rumah lain, semua tanggungjawab tu lain-lain. Jadi bila dicampur adukkan, hmm. benda tu yang buatkan dia jadi depression. Kan saya kadang-kadang hmm. dia sebab apa? Sebab dia terkesan dengan environment keliling. Yeah. Yeah. Abang, abang, tengok laman sosial bang, tengok dia dia bercuti, dia kerja. Itu <laughs> <Yeah. Pater laughs> tak ada Contoh. Betul. Abang, abang, tengok abang buka kafe cantik, aje kan beli bula contohlah yeah. kita nak juga macam ni yeah. maknanya kita membandingkan ingat kebahagiaan mm. kita daripada ciptaan kita ya yeah. jangan, yeah. yeah. jangan bandingkan dengan orang uh. wallah wallah itu agak krusial ke Ustaz <laughs> <tada. laughs> oh, tak dapat tak dapat Okey kita sebenarnya tak dapat tak dapat tada tak cukup masa sebenarnya tapi sebelum tanya kepada ustaz-ustaz kan nak dengar sedikit daripada Fazulin tentang bagaimana Fazulin melihat Dazrin sebagai suami seorang ayah dan juga sebagai seorang yang berjaya kan apa yang dikatakan kepada Dazrin silakan Dazri ni adalah seorang suami yang sangat bertanggungjawab dan dia pandai bahagikan masa dia. Seperti, seperti dia cakap tadi, uh, waktu kerja, how dia cakap dengan saya, dia mesti tahu cara dia lengkok dia bukan marah seperti bos. So, uh, dia sangat profesional dan uh, seorang bapa yang sangat-sangat penyayang. Which is, hmm. I rasa su, be menjadi idaman, idola semua isteri-isteri. Wow. Oh, marry me. oh, wow. <laughs> <laughs> ah, tiba. Tiba. Alisa. Alisa. Alisa macam tu. Lagi? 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 Macam lagi? Lagi? Pakai topeng. Mm. Uh, maksudnya... Dia tak ada berpura-pura. Sebab kita kalau kita berpura-pura... Ustaz... Mm. Macam kita tahu... Uh, karakter orang yang berpura-pura. Uh, mm. Tapi Dazrin tidak. Dia memahami peranan itu lagi. Ya. Dan sebab itulah... Ya. Kita selalu menjemput Dazrin. Masya Nasi. Allah. Kita datang bercerita... Dan berkongsi kisah. Kehangungan... Kan kalau berdua rumah tangga... Dengan anak tapi, yang comel... Betul. Dan macam kita beritahu lama ini pula... Kalau dalam rumah tangga tu Tak ada pergolakan, Betul. sangat. Tapi... Macam mana kita apa nak mengatasi pergolakan tu ah, ha, itu dan masa, uh, minta maaf Ustaz, it, itulah kita dah tak ada masa. Apa pun yang penting, <tuk> jangan menikur. sibuk rumah tangga orang. Kita yeah. jaga rumah tangga kita, jangan sibuk rumah tangga orang. Uitulah Betul. manfaat Hidup mesti ada. Tak ada, tak ada. <tuk. <tuk. Hidup mesti memberi manfaat. Betul. Itulah. Hidup mesti memberi manfaat. Saya kira itu kongsi yang terbaik untuk perbincangan kita pada hari ini. Tak kisahlah apa, saja topik yang kita pakai kan. Kena ber, Bicak pada bumi yang nyata yeah. Yeah. Kena sesuai pada keadaan hmm. Dan juga individu-individunya -individu Baik kita nak ucapkan Allah. Sekali lagi terima kasih Kepada Fazulin Dazrin Semoga rumah tangga kalian amin. Terus semangat InsyaAllah insya In insya Dan amin, amin. Amin. terima kasih juga amin. Kepada Ustaz Azam al -Khan juga, Amin. Terus jadi tetamu kami Yang hebat InsyaAllah Moga bermanfaat InsyaAllah Salam untuk isteri Kita ada satu show untuk dia ni Nanti berehat Seketika kita akan kembali Selepas ini Di Wanita Hari ini Okey boleh buat Tukang kita Wanita Hari Kembali bersama kami di Wanita Hari ini pastinya sebagai manusia, sebagai seorang wanita, sebagai lelaki ataupun apa sahaja topik yang kita mainkan kita ada tanggungjawab sendiri dan untuk segmen kita kali ini saya nak ajak masyarakat di luar sana mak, terutamanya anda yang bergelar ibu bapa untuk lebih cakna mengenai tumbesaran kanak-kanak, tumbesaran anak. Anak kita dan bersama saya di seketika ini adalah pakar nutrisi iaitu Puan Fatin Karia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar? Cantik baik. sangat hari ini. <laughs> terima kasih. Cantik juga. Terima kasih Puan Fatin. Okey, baik Puan Fatin. Uh, bercakap mengenai tumbesaran kanak-kanak ini, mungkin ramai dalam kalangan ibu bapa hmm. yang masih tak tahu apa agaknya risiko sekiranya anak-anak mereka ini um, hmm. terbantut, mengalami terbantut dan sebagainya. Hmm. Mungkin Puan, okay. Puan okay. Fatin, uh, okay. kongsikan. Terima kasih. Soalan. Uh, Assalamualaikum dan hai. Uh, bila kanak-kanak terbantut dan Gagal untuk memenuhi keperluan nutrien mereka secara seimbang, risikonya kita boleh nampak dalam jangka masa pendek dan jangka masa panjang, terutamanya ia mempengaruhi komposisi otot dan juga lemak mereka. Mm -hmm. Seterusnya ada risiko peningkatan kepada penyakit serta jangkitan baik. Dan saya kira kalau bercakap tentang nutrisi ini, ia lebih banyak berkait kepada pemakanan kita. Dan Betul. bagaimana agaknya pengambilan nutrisi memainkan peranan penting, terutamanya dalam proses perkembangan anak-anak kita? Okay. Uh, untuk kanak-kanak, uh, terutamanya fasa remaja, uh -huh. ini adalah fasa yang kritikal untuk uh, perkembangan yang pesat. Kita panggil sebagai growth spurt. Okay. Terutamanya untuk umur 10 hingga 15 tahun, uh -huh. di mana pemakanan ini perlu untuk kita pantau secara berkala, terutamanya daripada ibu dan bapa, uh -huh. supaya mereka ambil dengan uh, keperluan yang sepatutnya. Sebab uh -huh. contoh kalau remaja ni mereka perlu ambil dua kali ganda protein, kalsium dan juga vitamin D. Uh -huh. Tapi kalau kita tengok uh, survey daripada kebangsaan iaitu uh -huh. National Health Mobility Survey uh -huh. 2017 kita dapati ada keperluan mikronutrien uh -huh. yang remaja tak ambil dengan cukup. Contohnya macam zat besi, vitamin D uh -huh. dan perkara ini perlu untuk kita ambil secara serius lah. Okey, baik Pak Fatin. Kalau kita bercakap tentang nutrien, nutrisi, pemakanan, selalunya kita titik beratkan di usia um, 100 hari kanak-kanak itu hmm, membesar betul. dan sebagainya. Seribu, seribu kali, maafkan hmm. saya. Seribu hari usia kanak-kanak itu membesar sebagainya. Tetapi, adakah Penting sebenarnya juga nutrien ini untuk golongan remaja, Puan Fatin. Betul untuk uh, nutrien ini dia ada dua jenis. Satu mm -hmm. makronutrien, satu mikronutrien. Untuk makronutrien ni cerita pasal karbohidrat, protein dan lemak. Mm -hmm. Jadi kalau untuk tumbesaran ni kita fokuskan kepada protein. Mm -hmm. Contohnya dalam ayam dan juga daging. Mm -hmm. Kalau mikronutrien ni seperti uh, zat besi, kalsium dan juga vitamin D. Jadi mm -hmm. kedua-dua ni penting. Jadi untuk fasa remaja ni mereka perlu ambil bukan sahaja makronutrien, mikronutrien. Kalau macam uh, perkembangan dalam usus kita mm. perlukan persekitaran yang baik melalui prebiotik mm. manakala untuk kesihatan tulang seperti um, vitamin uh, K dan juga arginina iaitu sejenis amino asid dalam protein Okey baik puan Fatin kita bercakap tentang tumbesaran dan juga pemakanan kanak-kanak dan juga remaja hmm. selalunya apa masalah yang dihadapi oleh golongan remaja dan kanak-kanak ini terutamanya dari sudut tumbesaran mereka ini. Okey antara masalah yang kita nampak dekat hmm. Malaysia ni antaranya yang pertama adalah kebanyakan remaja ni tinggal uh, sarapan, mudah untuk tinggal sarapan. Oh, betul. betul? Oh. Okey, dan yang kedua ni uh, pengambilan diet seharian mereka ni kurang berhasiat. Mm -hmm. Jadi perkara ni yang kita nak cuba tackle dan antara tips yang mudahnya kita boleh untuk sediakan pemakanan yang seimbang yang boleh untuk ibu bapa hidang dengan segera. Contohnya mm -hmm. kalau macam mereka sediakan uh, sandwich dan wrap tu kita pairkan mm -hmm. dengan protein seperti telur, ayam dan juga kita adakan serat. Uh, daripada buah-buahan dan sayur-sayuran. Uh -huh. uh, kalau secara mudahnya tips praktikal boleh ikut uh, pinggan sihat Malaysia iaitu suku-suku separuh. Suku daripada karbohidrat, suku protein dan separuh daripada buah-buahan dan sayur-sayuran. Uh, saya uh. suka tips yang diberikan oleh puan Fatid senang kita nak buat uh, smoothie kita bagi anak-anak kita minum dah selesai. Okey baik. Selalunya untuk tumbesaran kanak-kanak ataupun tumbesaran remaja ini ...pada usia bila agaknya tumbesaran mereka ini berhenti? Okay. Adakah berbeza untuk kanak-kanak uh -huh. perempuan dan juga kanak-kanak lelaki... ...remaja lelaki dan juga remaja perempuan? Okey, Macam yang saya sebut tadi tu, growth spurt dia tu adalah pada 10 ke 15 tahun. Jadi waktu ni memang perkembangan dia pesat. Maksudnya kita akan capai uh, ketinggian dewasa tu sebanyak 15 peratus... Okay. ...15 ke 20 peratus macam tu. Okay. Manakala jisim tulang tu sebanyak 45 peratus. Dan untuk usia uh, tumbesaran ini berhenti adalah kalau untuk... Uh, remaja lelaki biasanya dalam usia 17 tahun uh -huh. tapi kadang-kadang ada juga yang masih belum sampai tinggi yang maksimum waktu uh -huh. awal 20 tahun uh -huh. awal 20-an uh -huh. dan untuk uh, dewasa uh, perempuan ataupun remaja perempuan uh -huh. mereka akan uh, berhenti lebih kurang dalam 15 tahun uh -huh. atau beberapa tempoh tahun selepas mereka mula haid Oh mm. selepas mula haid kita untuk remaja perempuan kita dah mula terhenti tumbesaran uh, kita masanya beberapa tahun selepas mula haid mm. ataupun 15 tahun 15 mm. tahun okey baik puan Fatih mungkin puan Fatih boleh kongsikan sekali lagi kepada penonton-penonton di rumah kepada ibu bapa mm. di rumah kenapa pentingnya nutrien ini untuk anak-anak mereka okey uh, mungkin saya boleh akhiri dengan uh, tiga tips lah satu okay. adalah uh, berdasarkan panduan macam mana ibu bapa nak rujuk uh, pemakanan yang sihat adalah yang pertama melalui piramid makanan Malaysia mm. kita punya piramid makanan Malaysia Malaysia rujuk yang 2020 iaitu bawah dia adalah sayur-sayuran dan buah-buahan. Ha, mungkin ada yang keliru sebab bawah dia kalau dulu belajar bawah tu adalah karbohidrat. Okay. Dan yang kedua kalau untuk panduan waktu sekali makan tu kita tengok pinggan sihat Malaysia. Mm -hmm. Dan yang uh, tips yang kedua adalah melalui jumlah dan jenis hidangan, ibu bapa boleh untuk ambil masa untuk perkenalkan kepada anak-anak. Kalau anak-anak cerewet dengan sayur-sayuran dan buah-buahan, boleh untuk letak uh, kisahkan sayur-sayuran dan buah-buahan tu dalam smoothie ke atau letak sebagai sos perasa dalam hmm. pasta dan yang ketiga, kita cuba apa yang kita mampu melalui kapasiti kita, kalau kita nak berubah jangan secara drastik, hmm. tapi cuba untuk tambahkan ikut kemampuan dan bukan halang diri kita daripada makan apa yang kita suka makan Bye. add but not restrict Okey hmm. baik puan Fatin di akhir uh, di akhir perbincangan kita ini mungkin puan Fatin ada nak beri sedikit nasihat kepada ibu bapa di luar sana sesebuah mana pun kita nutrisi anak-anak ini perlu dititik beratkan betul sedikit, puan uh, untuk ibu bapa di luar sana yang menitik beratkan uh, pengambilan pemakanan seimbang kita cuba untuk fokuskan kepada makronutrien yang lengkap iaitu daripada karbohidrat protein dan juga lemak dan tidak ketinggalan juga serat iaitu daripada tumbuh-tumbuhan dan sayur-sayuran jadi pastikan hmm. setiap apa yang kita rancang untuk anak kita menu tu adalah pemakanan yang seimbang dan lengkap. Baik, terima kasih banyak-banyak Puan Fatin Keri, seorang pakar nutrisi. Semoga ibu bapa di luar sana mendapat manfaat daripada apa yang dikongsikan uh -huh. oleh Puan Fatin sebentar tadi. Baiklah, kita nak berhenti berehat seketika. Anda jangan ke mana-mana. Kita ada satu lagi segmen menanti anda. Jangan ke mana-mana. Wanita hari ini Wanita hari ini. Kami di wanita hari ini dan sebelum saya dan Syirah undurkan diri untuk hari ini, kami nak ah, war-warkan kepada anda berkenaan dengan filem Riza. Mm -hmm. Korang masih tak sabar nak lepaskan peluang untuk tengok Alif Sata dalam filem terbaru Riza GTR arahan pengarah terkenal Dr Ahmad Idham Sebab ini adalah gandingan pertama kali Alif Sata dengan Sofia Albarakbah. Mm -hmm. Kita semua tahu Alif Sata dikenali sebagai Iron Man Malaysia, Kecil, tapi dalam filem kali ini anda semua akan dapat tengok sisi lain Alif yang comel yang jarang-jarang kita dapat tengok. Dari zero ke hero demi memikat gadis idaman. Filem yang penuh aksi, Jane, komedi dan juga romantik Jane, ini pasti akan gegarkan pawagam di seluruh Malaysia. Jo. So, jangan lupa untuk set kalender korang siap-siap untuk 17 Oktober ini. Mm -hmm. Jangan jom, lupa Syirah, janji kita 17 Oktober ini. Jom, Fat. Jom. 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 Kita, kita tengok. Kita pergi. <laughs> <laughs> Okey, baik. Kita nak ucapkan terima kasih kepada anda semua yang dah setia bersama dengan kami selama satu jam mm. ini. Harapnya apa sahaja perkongsian kita ni bermanfaat untuk kita semua. Betul, yang baik hmm. kita jadikan pengajaran, yang buruk kita jadikan sempadan dan semoga kisah apa sahaja yang rakan-rakan kita di luar kongsikan dapat kita jadikan sebagai panduan untuk kita teruskan hidup tak kisahlah dari sudut sebagai seorang isteri ke suami ke kekeluargaan ke yang baik kita jadikan pengajaran. Betul kita. tu Syira. Baik dan Ismin nanti akan tugas kami akan kembali dengan topiknya Bahagiamu Impianku. Bukan bahagiamu deritaku. Oh jangan. <laughs> tajuk lagu. Okey tetapi bahagiamu impianku bersama dengan rakan-rakan kami yang lain. Mm -hmm. Baiklah kami nak undurkan diri Untuk siaran hari Jumaat 11 Oktober ini Kepada anda yang mungkin ada apa-apa perancangan Untuk hujung Selamat. minggu ini mm -hmm. Selamat berhujung minggu Dan jangan lupa untuk jaga diri Baik-baik saya Syira dan juga Yana Nak undurkan diri untuk hari Jumaat mm -hmm. ini Asalku... Tapi sekejap sebelum itu Jangan lupa tengok ADPBH36 ya Malam ni. Ah, <laughs> jangan lupa tengok Meriahkan DX Kalau ada tengok tu attack dan sebagainya ha, Sempat promote Sempat <laughs> promote Baik, Kita nak undurkan diri untuk hari ini Assalamualaikum jaga diri terima. Selamat berhujung Bye -bye. minggu Bye-bye Assalamualaikum Oh this trip for hari ini di zaman modern masih kekalkan adatnya di hormati. musawati aliran masa kini dia banyak bom warisan Sri Kandi dia lemah lembut baik budi pekerti tapi sekal hati dia tambah berani pendidik puteri dalam hal jati diri dia permaisuri kepada si suami kepada anak.